Empat daripada 23 projek kendalian Kementerian Kerja Raya di Zon Utara meliputi Kedah, Perak dan Pulau Pinang telah siap sepenuhnya. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata 19 buah projek lagi sedang dalam pembinaan. Kesemua projek melibatkan kos sebanyak RM2.2 bilion yang merupakan peruntukan di bawah Rancangan Malaysia ke-11, RM ke-11 dan RM ke-12. Antaranya kerja-kerja menaik taraf jalan, membaiki dan membina jabatan baharu, membaiki laluan persekutuan dan banyak lagi. Beliau ditemui selepas meninjau projek mengganti jabatan sedia ada di Jabatan Titi Kerawang balik Pulau Pulau Pinang. Projek sepanjang 160 meter itu siap Mei tahun lalu yang merupakan laluan utama Jalan Persekutuan FT006 menghubungkan balik pulau dan Teluk Pahang. Ia melibatkan kos RM8.1 juta bertujuan memperbaiki rangkaian infrastruktur jalan raya sedia ada dan memudahkan pergerakan kenderaan berat.